Saya Musmiladi bin Samais, mengajar di SK Sri Sarjana. Pada hari ini saya mengajar kelas 4 Zuhal. Mata pelajaran yang saya ajar pada hari ini adalah Sains Tahun 4. Tajuk yang saya ajar pada hari ini adalah berkaitan dengan organ pernafasan haiwan. SKPM yang saya pilih pada hari ini adalah SKPM Aspek 4.1, iaitu penglibatan murid. Baiklah, hari ini cikgu ada benda yang nak tunjukkan kepada kamu. Special khas untuk kamu ya. Apa akan jadi sekiranya cikgu ambil ikan ni, cikgu keluarkan letak atas meja? Mati. Betul ke mati? Betul. Kenapa mati? Sebab tak ada air. Sebab tak ada air? Bernafas. Sebab tak bernafas? Ya, betul. Sebab ianya tidak bernafas. Jadi tahu tak apa yang cikgu nak ajar hari ini? Tak tahu kan? Jadi hari ini cikgu nak ajar tentang apakah organ pernafasan bagi setiap haiwan. Baiklah murid-murid, di pada organ pernafasan haiwan terdapat dua jenis haiwan yang mempunyai satu organ, dan juga ada juga haiwan yang mempunyai dua organ pernafasan. Baiklah, organ pernafasan boleh dibahagikan kepada satu organ, iaitu kita boleh kenali sebagai peparu, insang, kulit lembap, spiracle ataupun juga dikenali sebagai trakea. Bagi haiwan yang mempunyai dua organ, iaitu biasanya haiwan ini mempunyai peparu dan juga kulit lembap, seperti contoh katak, salamander dan juga newt. Okey, lepas ni kita akan lebih belajar secara mendalam mengenai organ-organ pernafasan ini. Okey, baiklah murid-murid, untuk aktiviti seterusnya kita akan membuat aktiviti secara stesen. Baik, cikgu ingin memanggil setiap kumpulan, okey, untuk mengambil kad bermaklumat yang telah cikgu sediakan. Cikgu akan sediakan setiap kumpulan ini stesen-stesen yang telah cikgu pilih. Baiklah, selepas ini ketua cikgu harap dapat duduk sahaja di tempat masing-masing. Ahli-ahli kumpulan yang lain perlu berdiri dan pergi ke stesen demi stesen pada masa yang cikgu tetapkan. Okey, cikgu cakap bergerak, baru kamu bergerak. Kalau cikgu cakap kamu duduk, kamu berbincang, cikgu nak kamu berbincang, dapatkan segala maklumat pada soalan yang cikgu telah sediakan. Kalau faham, cikgu beri masa 3 minit untuk kamu selesaikan soalan yang telah cikgu berikan. Okey, baiklah murid-murid, masa telah pun tamat. Jadi berhenti menulis. Okey. Dah dapat semua jawapannya? Ya. Okey, sekarang yang ahli kumpulan ketua duduk, ahli kumpulan berdiri. Okey. Okey, kumpulan 1 akan bergerak ke kumpulan 2. Kumpulan 2 akan bergerak ke kumpulan 3. Dan kumpulan 3 akan bergerak ke kumpulan 4. Boleh semua? Boleh semua? Okey, baik. Cikgu nak kamu bergerak dengan secara perlahan. Okey, kumpulan 4 ke kumpulan 1. Kalau kamu dah bersedia, cikgu beri kamu masa 3 minit untuk menjawab soalan yang cikgu arahkan. Okey, kamu boleh mulakan daripada sekarang.
Baik, 3 minit telah pun tamat. Sila letakkan pensel. Baik, kembali ke kumpulan masing-masing. Baiklah, cikgu yakin dan cikgu pasti kamu telah pun mendapat kesemua jawapan daripada aktiviti, lembaran aktiviti yang cikgu berikan. Betul tak? Betul tak semua? Okey, kalau betul, cikgu nak panggil seorang murid yang dapat menjawab cikgu soalan yang akan cikgu berikan sebentar saja lagi. Boleh tak? Boleh. Bawa sekali dengan lembaran aktiviti kat depan. Kita akan soal balik adakah jawapan yang anda buat itu betul ataupun kurang tepat. Okey, baik. Nazhan. Okey, boleh beri ke hadapan. Baik, Nazhan. Berdiri sini. Di sebelah cikgu. Cuba kita lihat jawapan yang kamu telah terima pada stesen yang ketiga. Apakah organ pernafasan haiwan yang dibincangkan pada stesen ini? Kulit lembap. Kulit lembap. Bagus. Baiklah, apakah jenis haiwan yang menggunakan organ pernafasan ini? Katak. Cacing. Lintah. Katak. Cacing. Cacing. Lintah. Lintah. Okey, bagus. Betul tak semua jawapan? Betul. Okey, bagus. Tepukkan tangan untuk Nazhan. Okey. Baik. Ain Nabilah. Okey, baiklah Ain. Apakah organ pernafasan haiwan yang dibincangkan pada stesen ini? Spiracle atau trakea? Spiracle ataupun trakea. Baik, apakah jenis haiwan yang menggunakan organ pernafasan ini? Lipas, belalang dan rama-rama. Betul tak kawan-kawan? Betul. Sama tak jawapan anda dengan Ain? Sama. Okey, kalau sama tepukkan tangan untuk Ain. Bagus Ain. Okey, terima kasih Ain. Okey, baiklah murid-murid. Untuk aktiviti seterusnya adalah aktiviti secara berkumpulan. Baiklah, cikgu akan berikan anda setiap kumpulan sekeping sampul surat. Okey, dalam sampul surat ni ada tugasan-tugasan yang perlu anda selesaikan. Dalam aktiviti ini, cikgu beri masa selama 5 minit untuk kamu selesaikan apa yang terkandung dalam sampul tersebut. Okey. Cuba lihat dalam sampul. Okey, ketua kumpulan boleh keluarkan apa yang terkandung dalam sampul. Pertama sekali, ada tak kertas lembaran kerja? Peta buih. Yang seterusnya, ada tak gambar-gambar yang telah cikgu pecah-pecahkan ataupun telah cikgu gunting? Okey, adalah gambar-gambar haiwan. Baik, dalam masa 5 minit, cikgu nak kamu gamkan gambar-gambar tersebut pada organ pernafasan haiwan yang telah cikgu sediakan di sini. Baik, Natra, apa yang kumpulan kamu dapat, Natra? Kumpulan saya telah menampak beberapa gambar haiwan mengikut organ pernafasannya. Organ pernafasan pertama ialah ikan lumba-lumba, panda dan juga kelawar. Seterusnya, dijemput kepada ketua kumpulan dua, Irfan Dani. Baiklah Irfan, apakah tugasan yang telah kamu buat dalam kumpulan tadi, Irfan? Cuba tayangkan kat kawan. Apakah haiwan yang menggunakan organ pernafasan insang? Ikan, ketam, yeah. Udang. Untuk aktiviti kita seterusnya adalah cikgu mengkehendaki anda mengelaskan haiwan mengikut organ pernafasan masing-masing. Okey,
baik. Terima kasih. Kita semak satu persatu. Boleh tak? Cikgu ingin menjelaskan sedikit mengenai haiwan yang mempunyai dua organ. Yang pertama sekali adalah berkaitan dengan seekor katak. Hebatnya katak ini ada dua organ. Dia boleh hidup di darat dan dia juga boleh hidup di dalam air. Selain dari katak, ada tak haiwan lain? Okey, Lim. Newt. Newt. Okey. Ada lagi? Okey. Naim. Salamander, cikgu. Bagus. Okey, tepukkan tangan untuk Lim dan juga Naim. Mengapakah ikan paus tidak mempunyai insang tetapi dia menggunakan paru-paru untuk bernafas? Okey, Delicia. Kerana ikan paus ialah sejenis mamalia dan ada peparu yang besar. Mamalia, yes. Ikan paus adalah sejenis mamalia. Sebenarnya sampai di sini sahaja pembelajaran cikgu pada hari ini. Okey, sekian. Terima kasih semua.